Okay. Kes unschooling bagi keluarga ZS yang ape baru post uh, perbualan dengan uh, ibu, so seorang kanak-kanak yang usia 12 tahun yang telah habiskan sekolah rendah jenis kebangsaan Cina dan beliau ada beberapa pertanyaan lah. Uh, apa itu unschooling dan apa itu plan B dan bagaimana dalam keadaan dia yang tak ada jemaah dan uh, ini uh, perkara yang memang biasa uh, dalam keadaan masyarakat kita di sini yang masih baru tentang konsep ini jadi saya akan uh, cuba uh, bincang uh, cabaran dan beberapa cadangan atau formula lah untuk kita boleh ikut. Baik, saya mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Hasbunallah ni mawakil ni maula ni manasir astaghfirullahalazim <coughs> la ilaha illallah wa dahu la syarika lahu mukul hamd yuhyi wa yumiit wa ala kulli syaiin qadir uh, pertama sekali uh, kita memohon kepada Allah lah dalam apa yang kita lakukan eh. termasuk saya di sini nak cuba uh, fikirkan satu cara penyesaian atau jalan mazhab untuk diikuti saya uh, kita memang apa ni memohon dengan Allah kerana Allah yang istiakan ini a'lamu mala ta'lamun dia mengetahui apa kita tak mengetahui wallah uh, wala kadang kita tak tahu apa akan berlaku di masa depan apalagi detik akan datang Allah dah istiha ya eh? ha. Ya lamuna baina aidihi wa ma hafa la tu syai' ilmihi illa bi masya. Tidak diketahui apa di depan atau di belakang hanya Allah yang tahu dan apa sedikit yang kita tahu adalah dengan kehendaknya. Tetapi kita ada harapanlah kerana dalam surah al alaq uh, alamat insana nabil kalam alamat insana ma lam ya'lam dia mengajar dengan pena dan mengajar apa yang kita tidak tahu jadi, uh, APEC ni um, pada awal usia dah cerita Semasa masuk umur 18 bila memeluk Islam Tiba-tiba uh, mengambil satu tindakan radikal Iaitu berhenti sekolah Meninggalkan keluarga kerana nak kejar ilmu Allah Jadi, di sana boleh tafsir bahawa Saya buat unschooling saya ini kerana ada satu tujuan yang terdesak Iaitu bila mula-mula dapat hidayah Allah ini dalam keadaan jahil, tak tahu apa-apa. Terus nak tahulah mana ada tujuan. Jadi masa tu pun saya dah usia 18. Lepas tu uh, lama kemudian uh, kebelakangan ini <coughs> ya berapa dekad yang lepas bila saya dah beranak ada anak saya cuba terapkan konsep unschooling ini tapi saya terjumpa unschooling ni kemudian. <coughs> saya sangka nak buat homeschooling. inilah kecuaian saya. Uh, tapi saya dah tak percaya university itu sebab anak sulung tu bila dia kata dia nak terbang. Saya teruslah masukkan dia mana-mana sekolah yang boleh terbang tanpa pergi university. Okey sekarang dia terbang sini sana. Uh, dapatlah saya keuntungan tak payah bayar tiket mahal. Lepas tu anak kedua, usia 17, saya bawa dia ke Germany. Menangis dia. Kenapa bawa dia jadi orang gaji kawan saya. Tapi sana istilah opel lah. Kerana sana uh, dia punya peraturan amat menjaga. Uh, tiga bulan dia balik sini. Tak sempat. Tak dapat visa. Uh, tetapi dia dah kenalah pepijat macam mana nak lari daripada ibu. Dan dia cantik, lawa, comel, ramai lelaki kerja. Mak dia risau lah kan. Pakai macam-macam. Jadi lepas dapat STPM, dia nak lari daripada ibu. Dia pergi apply jadi au pair secara resmi ke Europe. Dapat ke Munich, München. Dan dia sudah berkahwin di sana. Saya pula dapat seorang cucu. Nah, ini dah 10 tahun lepas. Sekarang saya dah dapat cucu. Uh, masa usia 17 20 tahun lepas sekarang dia umur 27 lah. Lepas anak ketiga saya buat kesilapan. Saya dia pandai main badminton, dia boleh ganti Datuk Lee Chong Wei ni. Dan badan dia campuran Cina, Afrika dan orang putih ya. Backhand dia macam forehand. Tapi ya, uh, coach dia jenis panas baran, pukul dan saya pula Pukul dia bila dia asyik uh, ponting pergi cyber cafe uh, di sana saya buat silap uh, kerana akhirnya dia langsung tak nak belajar, langsung tak mau kerja-kerja badminton dia. Jadi jatuh pada anak keempat yang saya mula serius. Ya, iaitu Nasim. Masa dia umur 14, saya tengok dia ada ciri-ciri abang dia, nak tu yang 3 tahun lebih tua dari dia. dia asyik main game saja. Uh, jadi kita ni bila kena pandai memahati ya. Uh, bila kita memahati uh, pattern anak tu, janganlah pasang kamera. <laughs> Jangan buat macam um, apa ni uh, ujian tikus makmal. Kita boleh perhati anak tu, kita suruh sekali tak nak, suruh dua kali tak nak. Dia buatlah apa dia tak nak. Bermakna dan dia nak main game. Bermakna dia boring lah. Dia nak cabaran hidung. Jadi, saya pun uh, tak nak itu berulang. Saya tak nak anak itu jadi macam abang dia. Apatah lagi nak cuba jadi macam saya. Uh, hidup saya yang anak-anak saya tak dapat ikut. Buku-buku saya tak ada seorang pun sentuh satu pun. Saya ada kutub kana yang uh, taklah setanding al-hikam. Uh, Uh, Iskandar Baghdad yang dibusnahkan Mongol Tapi adalah satu dinding penuh Okeylah separuh dinding lah Penuh dengan buku-buku macam-macam Nak daripada alam muzik Daripada alam uh, Black magic White magic Alam angka selepas uh, Sejarah uh, Apa ni Arkitektur uh, Seni Tapi anak tak minat Saya salahkan ibu mereka lah Yalah saya carilah Kambing hitam kan Salah siapa agaknya Mesti ibu yang rapat dengan mereka Dengan kucing-kucing sekali lah Jadi saya pun google balik homeschooling Dan saya tahu formula homeschooling ni mudah saja Iaitu yang dinamakan plan B sekarang lah kan? Nanti saya nak beritahu plan A eh. uh, okay. Jadi uh, plan homeschooling Orang panggil plan A tapi saya panggil plan B Iaitu plan yang tak sepatut ada Itulah maksud plan B. Maknanya kalau plan A gagal, pergilah plan B kan. Jadi plan B atau homeschooling ini ialah awak ambil anak keluar dari sekolah. Bagi dia bebas. Bagi dia tutor sendiri atau bagi dia hadir tutor khas atau dia pergi tuition saja kan. Tuition ni dia lebih serious guru-guru tuition kerana dia bayar. Uh, atau bagi dia campur budak cedek atau bawa dia... Uh, ialah belajar dengan tutor khas tetapi uh, nanti uh, masa dia dah lebih matang sikit dia nak boleh ambil uh, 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 peperiksaan uh, SPM tapi kerana you dah keluar you tak dapat SPM melainkan you daftarlah dalam SPM tapi uh, GCE, O level adalah uh, equivalent atau persamaan dengan uh, SPM hmm? tingkatan 5 yang masih guna pakai sekarang tapi dia ikut Cambridge GCSE ke O level lepas tu A level yang anda boleh masuk universiti. tapi dalam kes anak saya tak boleh guna Cambridge untuk pergi Jerman Jerman ini asyik anti British lah mereka kata mesti ada HAO maaf dia tak boleh matriculation ok dia ikut HSC dia kena STPM STPM Malaysia diperakui oleh Jerman jadi anak perempuan saya yang kes itu dia ambil STPM dia science stream sangka nak jadi doktor akhirnya jadi suri rumah uh, uh, ibu kepada anak Jerman. Duduk dalam keluarga Jerman yang saya dah pergi ya. Uh, cukup bagus. Bukan saya nak puji lah. <laughs> uh, Jerman tapi Allah yang atullah. Ya. Yeah. Um, jadi plan B itu begitu plan eh uh, di mana kalau anak itu umur 12 daripada umur 13 sampai uh, 17 sampai umur 30 dia boleh ambil A level jadi tak ada pressure. Pressure ni yang paling penting. Saya ada seorang anak uh, di dekat uh, Vietnam ah, uh, saya selalu cerita masa dia usia 4 tahun uh, dan adik dia baru kecil lagi umur setahun, saya bermusafir dengan mereka dalam satu van seluruh Vietnam selama sebulan. Jadi sampai musafir itu saya uh, bapa mereka ni apa ni, uh, apa ni uh, suami uh, uh, ibu uh, ini tak boleh berbahasa inggris langsung dia seorang engineer tapi tak boleh zero inggris ibu dia seorang guru fizik yang sepatah dua inggris jadi saya mulalah tunjuk kepada anak itu saya boleh didik mereka cukup tertarik uh, oleh ibunya kerana ibu-ibu Vietnam ini sama macam bangsa saya lah. amat menitik beratkan education Pendidikan Ya yeah? ha. Jadi uh, Saya tunjuk Satu contoh Saya pergi anak tu Saya ambil gula-gula ke Coklat ke uh, Benda lah Mainan ke Jadi anak tu nak ambil Saya akan pegang Tak lepas Tentu dia ambil Kita bagi lepas kan saya pegang Saya pandang dia Saya tak lepas Jadi dia mesti pandang mata saya Dan saya akan kata Please Lupa-lupa tengok saya apa ni Saya mahu ulangilah Please Saya suruh ibu dia je Masuk campur Hmm Ah, please. Ah, akhirnya dia pun cakap lah, please. Ah, apa barulah saya lepaskan. Jadi bila dia nak ambil lagi barang, saya pegang, dia dah tahu dah. Please. Ah, jadi saya akan kata, lepas tu saya sambunglah. May me, I, I have, have this ice cream. Ah, dia buat bagilah. Jadi kali ketiga dan masa sejam saja atau berapa minit saja, dia terus dah tahu dah. Dia tunggu aku cakap. Please may I have this ice cream. Lepas tu, saya kembang pada ayat lain lah. Ha, Can I look at this? dan sebagainya. Lepas tu, thank you. You're welcome. Have a nice day. Good morning. Good night. Jadi, ibu tu, dan saya terang kepada ibu dia lah bahawa pendidikan ini, budak ini, dia absorb. Sebelum usia 8 tahun, dia photographic memory. Apa-apa yang dia bertembung, akan terakam bawah sadar secara otomatis. Jadi, amat penting pendidikan dua anak ini, daripada sekarang sampai uh, 9 tahun. Jadi, saya tinggalkan mereka. Saya balik Malaysia round dunia. Tiga empat tahun, saya kembali jumpa mereka iaitu berapa tahun yang lepas. Lebih kurang tiga empat tahun yang lepas. Masa tu anak tu dah usia 7 atau 8 tahun, saya pergi hadir uh, perkahwinan seorang kawan lagi yang ikut kita. Dialah kawan perantara lah saya dan keluarga ini di Chang Hoa, uh, utara Hanoi ya, di Vietnam, utara Vietnam. Uh, dan um, kawan ni tengah dah akhirnya berkahwin, jadi kita hadir perkahwinan tu, terserempaklah uh, mereka ini lagi. Dan dia... Mereka tak bawa anak. Anak mereka duduk Hanoi. Jadi dia suruh saya bercakap dengan anak dia. Saya kata, anak kau ni boleh ke bahasa Inggeris? Dia kata, cakaplah. Terkejut saya. Dia cakap bukan saja bahasa Inggeris. Bahasa Cambridge Inggeris. Usia 8 tahun. Dan boleh cerita kat saya. Cukup seronok. Angka... Angka apa ni... Saya ada kaji ini kapal perang Yamamoto. Okey lah, saya pernah dengar lah Yamamoto. Ha? Oh, dia kata, um, uh, begini, kapal perang ada ini, ini, itu, Amerika, Jepun, semua, Jerman. Saya pun uh, beritahu mak dia lah, eh, macam mana dia ni boleh pandai Inggeris? Dia kata, ikut formula APEC lah. Antara ni saya mesti cakap unschooling. Jadi, dia selalu keluarkan anak, -anak dia dari sekolah. Dia pergi sekolah. Tapi uh, semasa dia sibuklah dia hantar ke sekolah. Tapi bila dia ada bersama anak, nak bawa anak tu ikut formula saya. Bagi dia bersia, bagi dia unschooling. Tak ada schooling. Dia akan beritahu guru lah. Di Vietnam senang je. <tik> aku nak aku hari ni tak pergi sekolah. Jadi bila dan dia jemput saya. Datanglah duduk rumah kita. Okeylah. Boleh lah saya habiskan satu dua minggu. Satu dua minggu tu dia keluarkan anak penuh masa daripada sekolah. Dia pergi kerja, suami dia pergi jil, -jil. Saya dengan anak dia dan adik dia lah. Hmm, saya pun rancang lah program. Main catur, pergi aa, apa ni, shopping mall. Tapi yang penting saya dah beritahu mak dia perbualan antara saya sebagai seorang lain eh, atau mentor yang cara intelektual. Eh. Tentu sekali bila bercakap dengan budak itu yang ada falsafah Socrates. Socrates ialah kita tak jawab. Kita jawab dengan soalan. Kenapa awak nak benda ni? Awak nak buat apa selepas ini? Apa yang menarik? Contohlah, jadi dari perbualan tu budak itu lebih bukan saja dia lebih cerdik, tapi dia lebih semangat, dia cukup semangat dengan saya, dia nak ikut saya ke mana-mana. Jadi dan ibu dia mengata berapa nak bayar saya. Saya kata tak adalah nak bayar apa. Eh? Dah bagi tempat duduk. Dan perkenalkan saya kepada rangkaian uh, suami dia ni. Uh, saudara dan seorang bilionaire Vietnam. Me membina bandar raya Romawi. Kalau nak tengok bandar raya Romawi utara Vietnam. Itulah projek dia. Saya dengan anak dia tu boleh jalan masuk aje hmm? Satu bandar kena kita. Okey. Tapi masa tu saya tak sedar lah. Maksudnya, Budak itu kemudian tahun lepas saya berbasikal bertombong lagi budak tu dah masuk usia 11 lah. Eh. Masuk 12. Saya tengok dia dah boleh main Roblox. Programming lah. Eh. Yang sama dengan saya buat Java Programming. Saya kata, ish dia ni dah tahu konsep-konsep Java. Dan ibu dia ada satu rutin. Ini orang Vietnam ni dahsyat sikit lah. Apa ni. Uh, cukup. Um, boleh kata. Tegas lah. Eh, cukup rutin mereka ikutlah iaitu setiap hari kena tonton YouTube mereka kawal YouTube ni yang bawa ilmu lepas tu bangun dan sembahkan ini semua ajaran apik lah dia kena interaksi tak boleh duduk diam kau jadi dia cari apa yang dia minat lepas tu cerita, -cerita kat mak dia dan mak dia rakam dan saya tengok kat Facebook mereka mak dia rakam dia present eh jadi present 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 dan adik dia dipaksa bercakap English dan dia adik yang umur setahun jadi talk English saja Thien An. Itu bahasa Inggeris mana. Thien makna bahasa An. Inggeris lah. Tin Viet. Itu bahasa Vietnam lah. Amoi. Kafe sedar. Amoi. Amoi ya Sebenarnya pelayan perempuan lah. Bagi kopi, susu, ais. Macam tu lah. Jadi, anak tu boleh bercakap. Dan jiran dia yang ada kata, dia kata sepupu. Ha, ini yang bahasa Vietnam ini lain sikit. Eh. Kalau mereka panggil sepupu, panggil adik-beradik, sebenarnya bukan adik-beradik. Jiran saja. Adik aku sepupu. Tak tahulah, sampai sekarang saya tak tahu sepupu ke jiran. Kadang-kadang dia kata, my brother, my sister. Eh, berapa banyak brother, sister kat UCT semua. Rupanya kawan. Ha, kalau UCT, sah kawan. Eh. Jadi, mereka boleh cakap Inggeris. Ha, saya ada rakam dalam Facebook saya lah, satu album berapa tahun lepas. Eh dahsyat mereka ni. Mereka seronok lah seorang yang cakap Inggeris penuh kerana saya tak boleh bahasa Vietnam. Cakaplah. dalam dan ibu dia, ibu mereka cukup suka. Nak sanggup bayar lagi tapi saya kata tak boleh lah. Saya musafir. Hmm? Boring juga duduk satu bandar terlalu lama. Jadi uh, sambil musafir saya dapat pengalaman dengan seorang keluarga Berapa keluarga saya boleh tengok pemikiran orang Vietnam Di saat mereka tengah mendadak naik ekonomi mereka keluar daripada lingkungan komunisme yang dipelupuri China yang mereka memusuhi. <laughs> Benci orang China. Bukan China Taiwan lah, China tanah besar. Yang silap bakar itu kilang. Jadi, berapa formula itu dah tahu umum kita boleh google unschooling itu budak itu bila bebas, tidak ada kengkangan, dia laju belajar. Dan, dan dia akan capai ekonomi yang cepat. Apatah lagi ayah dia kerja dan syarikat bilion air uh, reka bentuk semua. No problem bagi you. anak. Saya dah beritahu lah ibu dia. Saya dah tahu apa nak buat untuk anak awak. Jadi bilion air. Nak tak saya tanya mak dia? You, you nak dia jadi arkitek? Nak dia jadi accountant? Doktor? He's a bilion air. Pasal bapak dia, dia punya pati. Bilion air. Kau faham lah air kat Vietnam macam mana? kerja. Kaya. So, dia terdedah kepada bisnes. Dia buatlah bisnes kecil-kecil. Suruh dia pergi berniaga kertas. Hmm, berniaga tu buluh. Ni orang gaji. You supply. Lepas tu, bila dia dah pandai sikit, barulah hantar dia sekolah. Itulah plan B. Hantar dia sekolah, okey belajar MBA atau belajar reka bentuk mungkin 6 bulan, mungkin setahun. Masa tu dia dah matang. Dan dia dah tahu perniagaan. Lain daripada belajar sekolah, belajar tercengang aje. Apalah benda, kan? Eh? Jadi sistem sekolah ini tak seimbang eh? So uh, balik pada asas plan A itu Perhati budak itu Tengok sesuatu saya tahu yang tulis pada saya itu Dia kata dia ulang alik uh, Suami kerja Dia pun sibuk Dan anak tu dia umur 12, eh, 13 Sama macam budak tu. Sebenarnya budak Vietnam tu nak sangat ikut saya Merantau seluruh dunia Saya kata Minta lah izin ibu bapa. Ibu dia bagi. Ayah dia macam berbelah bagi dan anak tu boleh tipu. Dia guna WhatsApp ibunya kata, tolong belikan uh, tiket untuk anak aku. Aku sangka ibu dia yang minta. Ibu <coughs> ibu dia pun tak sedar. Miscommunication. Saya pun faham tak dalam keluarga Vietnam ni. Mereka tak faham Inggeris, saya tak faham Vietnam. Saya pun bercakap seolah anak tu siap lah kan. <laughs> anak tu menangis dia nak ikut. Hmm. Ibu dia nak bagi. Ibu dia percaya kat saya. Kalau saya bawa anak dia, saya kata anak kau dalam setahun, dua tahun kan lebih dari Jack Ma. Eh, Apec lebih dari Jack Ma. Dia lebih dari Apec. Eh? Dia dah boleh programik. Dia perlu perhatian. Ha, seorang mentor. Kalau saya balik kepada Vietnam sekarang, dia dah masuk 12 lebih. Saya dah check dengan seorang Cambridge yang mereka kenal kerja di Cambridge yang kata syarat untuk masuk Cambridge, Plan B ini, nombor IC, duit. Dia kira anak engkau setahun ke, seratus tahun ke, duit, IC Dan of course dia akan tanya soalan lah kalau uh, matematik buatlah soalan matematik. Tapi ini semua boleh belajar dalam masa yang singkat. Kalau dia tidak ada, kerana di sekolah banyak sangat uh, distraction. Di sekolah banyak sangat benda yang mengganggu budak tu, ya? uh, perhatian budak tu. Baswadi ya? uh, bully lah. Ha, pergi sekolah sejam balik dan sebagainya lah ha, Kena beratur lah Banyak kerja-kerja yang tak ada manfaat Kalau disiplin Budak macam mana nak disiplin Kita kata ADHD Ada ha, bipolar, apalah pola ha, Lepas tu kena suntik, kena bagi pil Tak tahu oh, aktif anak kau ni tak boleh duduk diam Semua anak-anak tak boleh duduk diam Melainkan yang ada problem lah eh. Jadi uh, kita tak faham fitrah budak itu tapi ha, dalam sistem hari ini mana nak letak budak ni tak kena letak dia. Ada ke satria ke pembuat besi ke pengamal kuda ke apa ke sebenarnya saya ada. Saya ada kandang kuda di Gombak. Ha, mamat tu cari apa ni Gombak punya horse riding club itu keluarga angkat saya. Beritahu anak aku nak belajar kuda dia bagi Bagilah dia, okey, bersihkan kandang kuda. Uh, kalau dia minat sangat naik kuda, dalam masa 6 bulan, tengok, dia akan jadi bronco lah. Hmm? Faham tak maksud saya tu? Itu plan A dulu. Jadi, plan B tak timbul. Saya keluarkan plan B ni, sebenarnya saya ni mazhab yang menyerah bid'ah tau. Saya buat bid'ah, tak tahu hasanah ke apa, tapi orang wasabi unschooling akan marah saya, sesat. Sepatut tak ada plan B ni yang saya nak terangkan. Kerana plan A ni, terbang dalam 6 bulan. Anak engkau dah... Katakan bawa dia pergi Saya kenal uh, Kak Ani Kak Ani yang dinilai Kak Ani yang dengan siapa Gordon Ramsay tu Masyo tu ah uh, Ini saya dah jumpa Ibu Katija Ibrahim Saya pun kenal Siti Noaliza. Jadi anak tu nak buat apa Nak main gitar Saya kenal Toki Saya pun boleh lah Nak jadi Dahsyat programming ini banyaklah Budak-budak kawan-kawan lain Saya seluruh dunia Malaysia, budak tu duduk sebulan je je. You boleh tengok. Orang yang baik, keluarga yang baik, kata, ambil anak angkat ni sekejap. Sebulan je je. Ada orang nak hantar kat saya. Masalah saya, budak yang mereka hantar ni gemuk gedempul. So, ya. Yeah. Saya so, ni diet. Menangis budak tu tak makan. anak Dan saya bukan warden. Yeah? Kalau ada orang kumpul berapa budak jemaah, ada seorang ibu jaga bergilir ke apa, tak apa. Dulu di kampung Teh cuba buat Tapi masalah jemaah kita tak ada Terus terang saya kata Budaya orang kita Tak suka berjemaah Suka jaga diri saja Suka hantar anak ke tafi saja Campak kat sana bagi duit ah, Ustaz Alhamdulillah Ustaz jaga anak aku Biarkan Lepas tu datang bawa gula-gula Merosakkan diet mereka hmm? ha. Jadi Plan B saya Bida'ah sunnah ni Yelah apabila ibu bapa kata bagaimana kalau Plan A gagal, Plan A tak boleh gagal. Namakan saya satu Plan A yang gagal. Elon Musk tak masuk University, malah dia akan kata saya, tak, saya dia memang condemn University, bodohnya. Bill Gates, dia kata saya ambillah PhD di University, saya tak pergi University. Kalau tak pergi University, jadi macam siapa? Bill Gates, Elon Musk, Jack Ma, Jack Ma tak ada peluang pergi belajar, dia belajar Inggeris dan ikut uh, pelancong. Jadi plan A kalau kita manjakan anak kita tak jadi ya. Ada yang hantar anak kat saya dengan rotan. Ah rotan nak lah anak aku orang Kelantan. Eh saya bukan warden lah. Saya dulu di rotan. Saya dapati itu ajaran sesat. Orang kata sayang anak tangan-tangankan saya tak setuju. Yang lagi satu tu sayang isteri tinggal-tinggalkan saya setuju. Tapi saya anak tinggal tangan-tangankan tu saya ikut Jerman. Jerman tak tangankan anak. Malah salah dari lah segi undang-undang untuk tangan-tangankan anak di Sweden. Tapi cara saya tengok, saya rakam dalam satu YouTube. Tapi dalam YouTube channel lain lah yang programming. Cara dia cakap dengan budak Jerman tau. Saya rakam. Cara dia cakap tu. Uh, saya, saya kata perhati ayah dia. Perhati orang tu bila cakap anak, kita cakap tak betul. Kita cakap anak macam betul-betul budak. Tak boleh. Mata kita kena setah lah, seiras se, apa ni. Sama dengan dia. Kena duduk-duduk supaya dia tengok kita, dia dah rasa kita hormat dia. Kan budak tu kecil, pendek. Kita berat tinggi, kita pandang kat bawah ni. Awak nak apa? Dia pun tarik. Ayah-ayah nak ni. Awak kena tunduk kepada dia dan berunding dengan dia. Berunding. Okey. Bajet kita RM10. Ayah-ayah ada simpanan lagi. Okey, okey. You kena berunding ni jangan cakap hantu, jangan cakap jin ambil. Kita berunding dengan dia, okey, adik. Uh, adik, adik tahu tak bajet? Tapi kaji dulu bajet eh. Kena kaji. Ah, ha? you kaji dulu baru baru boleh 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 pertimbangkan peruntukan untuk coklat ni. Coklat bagus tapi yang jenis jangan yang manis sangat. Yang white sangat lah. Ha? Jadi budak tu jadi cedih. Ha, ini masalah dengan kita. Kita tak ada proses bingan kepada anak-anak sedemikian. Okay saya dulu isteri saya uh, dulu dia campuran orang putih Afrika, dia ada sepupu dia balik dari Zambia, Afrika eh, Afrika. Ya. Anak tu usia 2 tahun lebih ya. Saya tanya berapa kali tau, usia ni seberapa 2 berapa? tahun saja. Dia boleh cakap dengan saya dia kata uh, we have uh, we stop by Singapore for transit. Dia tahu perkataan transit. Usia dua tahun budak tu. Kan? Jadi, kenapa bagaimana dia tahu itu transit? Ibu dia lah. Ibu dia akan kata, okay, we are in Singapore. We are in transit. Uh, to go to Malaysia. Hmm. Lepas tu dia tanyalah, what is transit? So, kita jangan jawab lah. Kita kata, you know in a minute. <laughs> well, you can see. You will have lots of it. Jadi dia akan berfikir. Jadi pembingaan unschooling ni bermula daripada rumah. Plan A. Okey. Um dan dan budak ni dia nak tanggungjawab. You perhati anak kamu. Dia nak tanggungjawab. Anak saya masa usia 15 dan dah tua dah kira. Dia dah lekat pada kucing dia dengan ibu dia. Jadi kerana pengalaman yang pahit tadi dengan anak-anak lain ini ini tahun 2015 saya baru balik dari Afrika Selatan. Uh, jadi um, uh, masa tu saya tak tahu unschooling Jadi saya pun google homeschooling Saya google Saya beritahu anak ni lah Okey saya keluarkan you dari sekolah hmm, Nanti satu dua tahun You main game main game main game Bagi you keluar dari sistem kau Sampai kamu boring Kamu dah fed up Itu pun aku paksa kau main lagi yang berhenti hmm? sehingga dia bawa ah, pergi competition kerana pergi competition main Dota saya mahu tanya hadiah utama dunia apa beratus ribu US Okey, kamu main sampai menang lepas tu bagi kita separuh eh ke pinjam nah senang je tujuan anak dia boleh bercampur dia ada akhlak dia uh, dia jadi cerdik kerana bila dia pandai sesuatu dia cerita kat orang walaupun game you tengok dia akan cerita macam seorang sifu dan dia dia ada keempunyaan dia ada prinsip hidup dan keluarga dan kita orang tua ni senang kerana dia dia champion dunia hmm? okey jadi sama beritahu dia okey SPM ni kerana ibu dia mesti tanyalah habis dia punya pelajaran macam mana saya pun selalu tegur uh, isteri saya masa tu saya kata you tengok saya tak payah keluar rumah duit banyak masuk dia kata itu tak bagus Mak Perempuan memang tak logik lah kan. <laughs> eh jangan ban lah. Jangan ban. Saya, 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 Ini kes. Kes. case, case, case Terasing lah. Kes terpencil. Dia kata lebih. Saya lebih suka awak ni keluar macam orang. Dia fobia. Dia dia trauma pula tau. Orang rumah trauma kena awak suami. Macam saya duduk rumah. Kali masuk ke debuk berbelas ribu, berpuluh ribu. Lepas tu kering dua tiga bulan. Hmm? Pergi sini, pergi sana. Trauma tau. Trauma dia. Tak ada rutin. Wanita ni nak rutin. Eh? Jadi saya kata tak apa, tak apa. Anak ni kalau ikut ayah, payah masa tu umur ni 15 dia dah. Dah ada idea sendirilah. Hormon dah naik, dah ada idea sendiri. Identiti dia sendiri. Dan dia rapat dengan ibu. Selalu tunjuk benda kat ibu dia, tak tunjuk kat ayah dia segan ke dia malas dengan ayah ha. selalu cakap pandai saja dia paling hebat dalam dunia anak tu ketawa setiap kali aku kata engkau tahu lah ayah engkau ni programmer paling hebat dalam dunia tergolek-golek dia ketawa setiap satu hari ayah akan tunjuk kawan satu hari lagi ayah jadi anak jadi saya, tapi ibu dia setuju lah saya kata tahu tak kalau dia ada 10% daripada kepandaian ayah ini dia boleh dapat 2000 ribu, ribu 10% saja dapat ilmu ayah ini. Kan? Eh? Dia setuju okey begini begini. Dia kata bagaimana kalau ayah tak ada? Ah betul jugalah kalau ayah tak ada macam mana? sepuluh 10% saja. Tak sempat. Jadi saya kata okey plan B. Plan B ialah uh, kita pergi Cambridge. Saya pun telefon Cambridge lah di British Council. Okey apa uh, syarat untuk asok uh, uh, okay. credit kita boleh pilih? Okey, English, maths Bahasa Malaysia wajib, tapi untuk Cambridge tak wajib. Dia dah pandai cakap bahasa Melayu. Ha, tak, tak, takkan bahasa Kelantan, ya. Eh. Haa, okeylah. English, Maths, Maths, Science. Tiga kredit. Dah boleh masuk University, tau. Lepas tu, setahun kemudian, atau satu semester kemudian, dua lagi kredit. Jadi, saya telefon, apa syaratnya? IC sama wang. Itu <tulah> saja. Hmm, okey, sekarang dia umur lima belas. Okey. Boleh ambil umur enam belas, umur tujuh belas. eh? Tapi saya nak ikat dia kerana bila saya google homeschooling, saya jumpa unschooling. Oi. Oh, dan unschooling ayat tu, masa mazhab ni mazhab baru ni. Tapi sebenarnya salah. Ini mazhab salah sebenarnya. Bukan wasabi. Eh? Dia cakap budak ini pada fitrahnya dah pandai. Ini barat tau. Bukan istilah Islam masa saya masukkan. Dia kata semula jadi naturally. Mana fitrah lah. Ya? Budak ini secara semula jadi dah Genius kita yang menghadkan dia. Mana hati bawa dia, di situlah alam dia sebenarnya. Ha, kita kena accommodate dia, kena bagi suasana dia. Kalau kita nak dia jadi anak pemanah paling handal dunia, kita bawa dia pergi tempat yang ada Red Indian. Ha, itu macam. Kalau kita nak dia jadi hacker paling dahsyat, kita bawa dia, ha, suruh dia pergi hack itu padu lah duduk sama itu pendakwa teknologi. Kalau kita, kita nak dia pandai masak, aa, pergi ni aa, Ibu Datuk Katija Ibrahim yang saya baru jumpa ni. Dia ada restoran di Singapura dan di New Zealand. Tentu sekali dia nak ambil budak ni jadi khadam. Ya. Eh? Nak dia jadi penyanyi. Okey, saya panggil balik Siti Nualiza. Boleh tak ambil budak ni? Aa, nyanyi sikit. Nyanyi satu not. Ha, tengok. Okey. Mereka suka budak. Kemana-mana saya pergilah kan. Cuma saya, maaf. Saya tak mau rotan budak. Eh? Okey. So, uh, bila saya jumpa tu, formula dia ialah jangan buat homeschooling. Kalau masih lagi bila budak, budak tu, you kena exam. Bila dengar perkataan exam, neuron otak dia akan berubah. Alamak. You tengok budak tu bila kita kata ada peperiksaan. Dia happy ke dia sad? Dia gembira ke dia sedih? Happy? Tak ada. Sebenarnya dia pura-pura je. You boleh tengok. Ba ada seorang ahli psikologi perhati ya, budak-budak pergi sekolah berjalan kaki. Balik sekolah menari dan lompat. Mana-mana dalam dunia ada seorang seorang pemerhati dia kata, "Why do everywhere in the world children walk to school but run back?" Lari balik. Happy kerana tekanan. Jadi keluarkan dia dari, dari tekanan. Tak ada exam, awak takkan sekali-kali diperiksa dan tanya soalan bodoh. Okey? Awak sekarang pandai. Boleh buat apa-apa? Boleh. Happy Yahudi ya. Tapi kita kawal lah. Dan mudah kawal bila dia masih umur 10, 11, 12. Hmm? Kita akan kata, okey, ini ada undang-undang. Awak tulis sendiri. Bagi budak tu tulis sendiri, dia dah pandai dah. Okey, undang-undang lah. Ha? Okey, aku bangun subuh, okey. Aku mandi, okey. Lepas aku nak main. Okey, makan-makan pukul 12. Lepas aku nak main. Dia buat sendiri undang-undang dia. Pernah satu keluarga Austria, Masa saya menumpang sana waktu winter 2012 ke apa. Dah 13, 14, 12 tahun dulu. <coughs> saya duduk di sofa lah. Winter sejuk. Sejuk. <coughs> Bersaudi. Sebelah Austria ke Slovakia. Cek <coughs> yeah. ke manalah sempadan kampung. Rumah besar kan. Kena ada pemanas. Air panas. Uh, jadi budak tu share bilik besar tu. Dia main game. Dia main game di Jerman lah. Austria kan. Maki. Hamun bahasa Jerman. Semua perkataan kaninaubu, uh, cincau ke apa, keluarlah. Tapi saya tak faham lah Jerman. Dia hentak itu keyboard. Dia tumbuk itu monitor. Dia bergaduh pasal dia frust game. Bila game itu tak pergi arah dia, dia marah dan mak dia datang. Mak tak pukul. Orang Jerman tak pukul anak. Mak tu akan cakap anak, -anak tu. Tak naikkan suara. Jerman lah saya dengar. Jerman hulu Hilir huli dengan anak dia. Anak dia macam tantrum. Eh. Dia tak tarik anak dia, tak pukul anak dia. Kalau dia bagi izin kat saya dah. Melayang keluar budak tu. Saya geram saya tengok budak tu. Lepas tu saya nasihati um, um, ibu dia. Kan ibu dia kata, awak main sampai pukul apa ni? Awak tak buat homework ni? Saya beritahu ibu dia konsep buat jadual. Okay. You ask this boy... Fill in the timetable. Jadual waktu. What time wake up? How many hour you want to play? When you do homework? Dia buat dan dia tanda tangan. Lepas tu, hanya kuat kuasa seminggu. Akhir minggu nanti kita review balik. Kalau dia tak suka, ibu tak masuk campur. Sekarang you independent. You dapat makanan dan minuman dan tempat tidur. Tapi you sudah merdeka. You tentukan you punya jadual. Dia budak tu okey lah. Dia pun tulis lah. Tulis. Dia tanda tangan lekat pada dinding komputer tu. Okey. Pada keesokan hari, dia pun main, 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 main. Sekali dah sampai waktu dia sepatut pergi buat benda lain, ibu dia datang, tunjuk saja kat jadual tu. You see? Bahasa Jerman lah. Astung, nain, ja, ni, menzi. Ha. Kiss dia. Jadi budak tu, dia pandang aja, dia terus diam, dia tutup komputer, dia pergi. 100% berjaya. Power benda ni. Bagi budak tu power. Dia tentukan. Okey anak, ini kertas, ini pen. Sekarang kita nak buat pengistirahatan kemerdekaan. Iaitu awak usia 12, dah akhir balik menurut Islam. Awak sudah boleh kahwin kalau nak. Awak boleh merantau, anak Melayu merantau di negeri orang. ini, ini satu bungkus, kain. Uh, ni ni ada dam sikit ke apa hmm? uh, ni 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 ada bekal makanan okey bye bye boleh budak tu akan buat dia akan jalan 23 100 meter dia patah balik tapi dia dah jadi cedik cuba itu plan A jadi um bila saya buat dengan anak saya Nasim dah umur 15 okey bagaimana kalau awak boleh main game anytime dia angguk lah. Bagaimana tak perlu masuk sekolah Okey hmm. Bagaimana kalau Dia tak payah bangun pagi Saya bagi semua Kerana saya nak unschooling ni Buat dia sehingga dia berubah ya. Okey Cuma satu syarat Awak kena ikut ayah Kerana saya ada plan nak keluar negara Saya bawa dia Dan pada saat dia setuju Ibu dia setuju Dia berubah Dan bukan saya boleh, berubah Allah datangkan rezeki. Ah ha, ini poin saya saya nak tekankan. Allah tidak pasif. Saya ulangi ya. Allah tidak pasif. Kita yang pasif. Kita yang makhluk. Allah saya tak tahu macam mana cerita. Saya rasa macam keramat lah. Ya. Orang kata ini keramat ni. Bukan. Anda pun boleh mengalami. Apabila anda menyerah kepada Allah. Anda kembali pada fitrah. Anda melakukan sesuatu. Tak ada plan B. Okey lah, you siap lah plan B. Saya dah siap lah plan B. Tapi tak perlu. Saya ambil anak tu, okey. Saya tengok ada seorang berhubung daripada Austria. Um, dia kata, ada satu projek ni, dia dapat 10 euro, dia nak share dengan aku 5, 5 euro. 5,000 euro. Buat untuk kilang minuman, bukan beer, nasib baik. Uh, minuman ringan. Bergas. Uh, soda. Di Austria. Dia dah jual idea ERP yang saya, tapi dia perlu kepakaran saya. Dia bagi separuh. Dia German, dia akan uh, beritahu apa spek dia. Saya okay. so, saya kena, okey. Saya akan bawa anak saya. Bagi saya 2,000 euro dulu, dia hantar terus. 2,000 euro tu, nak pergi ke uh, Vienna, Austria, mahal. Hampir 2,000 euro. Tapi melalui Paris, murah. 1,000 lebih masa tu. Okay. Saya pula ada kawan di Paris. Keluarga angkat saya pun ada anak di Paris Duduk dengan mereka Dan saya ada partner saya syarikat dengan orang Paris Okey, dia ni pakar komputer yang betul-betul all type punya Anak saya boleh berdepan Kerana unschooling itu ialah bila dia berdepan dengan orang Dia berubah Cuba perhati hmm? Ha. Masalahnya Suasana lah, okey Jadi bagi suasana itu berubah Okey Anak akan ikut saya Di sanalah Allah aktif Tiba-tiba saya dapat panggilan. Tiba-tiba. Dari arah tak duga. Seorang Syria yang lari daripada Syria. Uh, dia ada duit. Uh, dia kawan Azmin Mustafa. Allah ya hamad. Azmin Mustafa. Saya pergi Damas. Saya dapat jumpa dia. Itu pun perancangan Allah. Saya kenal dengan seorang lagi. Nama Abdullah Hapa ke Dia seorang pakar komputer juga. Dan bila perang. Azmin pun balik. Dia pun balik. Dia buat bisnes. IT. Uh, dia ada syarikat. Dia ada uh, pejabat. Saya patut kontak dia balik lama kalau aku hilang. Nanti saya kena cari dia balik. Uh, mana tahu ada projek. Terima kasih lah. Bab je. Bab ini tak ingat. Jadi, dia telefon saya. Brother Sidi Ridwan. Come to my office. Saya tak mau pergi office dia. Saya tak suka business. Falsafah tak apa. Saya tak suka business. Come, ada uh, plan, some business, you know. Mm, I got somebody I want to introduce to you. Okay lah. Saya pergi, orang yang dia nak introduce kebetulan rektor UIA punya International School. Yang bekas Abin, kenal lah saya sikit. Dulu saya kerja nak Anwar. Oh, Ridwan, Brother Ridwan. Saya kata, oh, you kerja apa? Oh, rektor Itu sekolah antarabangsa. Ah, ha. kerana nak keluarkan anak dari sekolah, perlu dua syarat. Satu syarat ialah ibu ni lepaskan. Ibu dia menangis lah lah, dia keluar sekolah macam mana. <coughs> saya kata, ya, um, jadi saya suruh anak tu fail PMR. Berapa bulan sebelum tu, saya suruh anak tu awak fail PMR. Jangan belajar doa hajat. Baya Allah bagilah anak aku fail semua. Orang lain doa lah. Allah bagilah anak aku semua A. Satu saya doa Allah bagilah anak aku semua F. Kenapa? Supaya mudah dia keluar dari sekolah. Supaya saya boleh beritahu ibu dia dan cikgu-cikgu dia. Tengok anak aku memang tak ada harapan. Saya terpaksa keluar dia dari sekolah. Kau sekolah ingat apa? Sekolah ingat tapi tak boleh lah. Ini tengok dia jahat ni kan ah, Tak boleh Jadi dia memang fail semua Tapi English pula dapat 6 Sains pula skor 5 ke apa Apalah kau rekod sepatu semua F Fantastic, fabulous Tak apa Cukup Cukup syarat Lepas tu bila dapat panggilan tu Saya kata boleh tak keluarkan satu surat Daripada sekolah international ni Bawa anak saya masuk sekolah kamu Tapi kita memang beritahu sekarang Tak mau masuk Cuma alasan nak pergi sekolah Tak mau panjang cerita Kenapa awak ambil anak kau keluar daripada tingkatan baru habis tingkatan tiga ni nak masuk tingkatan empat hmm. baru ada adalah sekolah lain sekarang mudah ya kata nak pergi tafiz ke apa okey <coughs> dapatlah itu surat eh? lepas tu kita mengkumpul semua pergi Paris anak tu dah baru anak tu berkomunikasi dengan ayah baru anak tu berkomunikasi dengan ayah kerana um, selama ini anak tu dia asing sikit lah ayah. Ayah, maklumlah ayah sibuk, ayah around dunia. Hanya dengan kucing nak ibu dia. Baru bila sampai Paris, baru dia buka. Tapi sebelum tu dia dah buka mulut lah tanya ayah. Ayah, jadi, uh, what about that Cambridge? Dia pula tanya plan B. Kan saya dah cerita plan B kat keluarga. Uh, when do I do the Cambridge? Dia risau. Ah, ini yang penting. Anak umur 15, dulu tak risau. Bagi makan, free, main, lawan. Aki kita kata engkau dah merdeka. Okey, yay. celebrate hari merdeka berarak. Tapi lepas 2 3 hari berarak kan, dia mesti terfikir, eh. Aku dah ditinggalkan penjajah ni. Jadi dia pun tanya penjajah balik, "Ayah, jadi um, how do I plan for the Cambridge?" Aku malah nak layan Ini plan B bukan nak awak Aku nak engkau ikut plan A Jadi lagi terror dari ayah, ayah. Jadi saya kata, nantilah. Enjoy lah satu tahun dulu. You usia 16, nanti maging 6 bulan saya cari 2-3 kawan ke mana ke. Ke di Austria ke. Pasal anak perempuan saya dah di Jerman ni. <coughs> kan? Ha? Sebab so, saya nak seludup dia pergi Jerman juga. Hmm. Tapi dia ni dengan mak dia lah terlalu rapat. Mak dia pun tak nak ikut. Okey. So, <coughs> um, so, bermakna dia dah berubah anak tu. Dia dah concern. Dia dah sedar. Dia dah matang sikit. Ha, itu penting. Saya sampai Paris. Naik kereta pilih cari mana Eiffel Tower ni kan. Ya. Sampai sini. Saya tengok pertama kali dia bercakap dengan aku. Daddy, quick. Quickly, dia kata. Cepat. Rupa dia nak tengok Eiffel Tower. Maknanya budak tu tahu Eiffel Tower. Saya tak tahu. Saya sangka dia bodoh. Uh, geografi. Okay, okay, I know. Relax. Go lah, go lah. Saya kata, you pergilah. Kenapa takut? Ha, macam takut sikit kan? Baru sampai Paris kan? Ya? Dia pergi, pergi cepat. Pergilah. I belakang. Saya pergi Paris, tengok Eiffel Tower. Mesti ambil gambar, hantar kat mak dia ni. <laughs> hmm. So, berlalu satu proses. Saya ada satu album dalam Facebook bernama Educating Nasim. Pergi tengok. Yang saya cerita ni, saya nak pendekkan. Saya nak pergi pada kes uh, ni, Puan tadi. Uh, panjang cerita dia. Banyak dia punya fadilat-fadilat dan kitab saya tu. Educating nasib. Eh. Sampai akhir tu, saya kumpul teori saya seberapa yang boleh tentang plan A uh, dan akhirnya tak ada plan B. Dia sekarang usia 22 dah apa, jaga ibu dia. Gaji mencecah RM5,000. Masa dia umur 16, gaji RM1,500. Ada tempat duduk, ada orang bagi dia job. Dan orang terkejut, umur 16? masa tu di Vietnam dia pandai cari kerja sendiri tengok budak ni lawan daddy dia <coughs> saya kata belum habis lagi engkau punya pengajian ni ha, kena satu dua tahun lah dan saya bawa ni merata dunia dia tanya saya macam-macam soalan lah dan bagus lah <coughs> yang saya tak tahu dia tahu tak daddy do you know that coca cola uh, ha, itu air mineral blue tu kepunyaan coca cola saya tak tahu dan dia tanya dalam kereta lah satu hari, -hari kalau ayah kalau ayah ni paling hebat dalam dunia software dia tahu sikit kak kak uh, kenapa Coca Cola tak kenal kamu ah itu soalan bagus saya beritahu dia ilmu branding lah dan saya saya beritahu dia ilmu sebenarnya yang kau baca kelihatan ekonomi dan Donald Trump dia pun ambillah buku tengok online lah apa itu salesmanship kerana IT ni cepat dia tangkap tapi konsep tentang penjualan konsep tentang berceramah dan saya nak dia berceramah macam apa? Ha? Huh? Kita sampai Mexico kan. Hadirin Dewan. Ada dalam album saya beribu orang kan. Terkejut anak-anak saya shy. Malu. Dan saya tahu cara nak hilangkan kemaluan. <laughs> Iaitu mula-mula nak hilangkan malu. Bagi dia terdedah sekejap aja lima saat. Lepas tu lima minit. Lepas tu dia bantai sendiri lima jam. Bila mula sekali saya suruh dia ambil gambar aja. Dia ambil gambar. Tapi bila sampai Dewan yang Mexico punya New City Besor. Chapingo. Beribu orang datang. Penuh. Ada tiga translator kiri, kanan, belakang. Lepas tu poster saya merata. Beribu. Ini macam satu orang tok guru Jack Ma nak ke Mexico. Dan anak saya lari. Anak saya beritahu saya, Daddy, daddy. Don't call my name. Jangan panggil nama aku. Ani ha, kamera, you nak ambil gambar? Jangan panggil nama aku eh. Ha, you ambil kamera ni, tak, tak, tak. You, you, you ambil sendiri, saya tak akan panggil kau. Hmm? Cuma, engkau beritahu sajalah negara-negara yang -negara kamu pergi. dia dah menggetar. Menggetar depan beribu orang ayah dia. Biasalah ayah dia kan. Ceramah dulu, macet. Yang eh. Ustaz Adi Awang eh. 85 dulu, 50 ribu orang eh. Tak jangan bertepuk semua dia saya pun bangun kat Universiti mexico tu saya ceramah pun uh, sebelum saya ceramah before i, I like to call my son nasim 15 years old umur 15 uh, to to stand up and introduce himself and say which countries he has gone to dia membangunlah my name is nasim un i'm 15 years old I come from Malaysia, I've been to Singapore, Thailand, Laos Dia dah tulis lah, Vietnam, Japan, Turki, Russia, Denmark Dia oh, orang pun, wooo dah short oh, oh, ni France, Spain, Madrid, Mexico, macam tu lah, dia pun duduk Bergetar dia. Lepas tu, radio University of Mexico pun pergi kat dia. Interview dia. Alamak. You boleh tengok gambar interview tu. Tangan dia dalam poket semua. Mereka pun tanya dia, uh, What you like about Mexico? Uh, okay, Mexico nice, people friendly. You like the food? Uh, the food nice, like mama. Uh, macam tu lah. Lepas tu, balik dia nak lari dari ayah dia masa kat Vietnam dia boleh pergi dia kerana ayah dia ajar dia satu benda je. Google is your friend. Ha. jadi anak tu kerana dia tanya saya, "Daddy, what is Java?" Kalau saya terror kan Java tak bukanlah terror sangat tapi terror lah Java programming. Kalau nak tunjukkan ilmu kat anak tu memang terpelanting tinggi dunia. Tapi saya suruh dia belajar sendiri. Belajar sendiri Google. Tapi ayah lagi cepat. Eh bukan, Ayah lagi boleh beritahu saya Tak boleh Google lagi cepat Google berapa saat Ayah berapa minit Itu pun huh, Maki lagi Saya ada ajar dia sikit benda lah SQL ha, Saya belajar dia binary maths lah Dia tak tahu lagi kan Tak masuk tinggal tempat Tapi saya tak boleh Saya panas malam Saya marah-marah Apa ni bodohnya budak ni Dah berapa kali Dah pusing saya kena, Kita akan ajar dia berpusing-pusing Okey, A eh Sama B eh Sama C eh Sama balik A Lupa pula. Okey, A campur C. Lupa lagi. Boring lah. Belajar sendiri. Jadi, dia tunjuk sikit lah. HTML5. Oh, terror, terror. Hmm. Lepas tu, saya ajar dia macam mana bangunkan saya punya identity set up lah. Next, next. Pasang ni, pasang tu. Dia ada problem. Tanya kawan Vietnam. Kawan Vietnam tu pula. Seorang programmer dahsyat. Dia suka main game. Ah, shock lah dua kawan tu. Main PS3. Macam, oh. Jadi, dia lekat. Bila budak tu lekat dia ada peer ah, ni yang penting ni cari jemaah tapi sedih yang kes puan tu tak ada jemaah bila dia lekat jadi budak tu akan tanyalah email lah kawan tu Fieb hey, how you set up item peer e api bapak aku ni pap dia tolong aku ada error ni dia tolong dia dah boleh jadi kita sampai Denmark saya suruh dia engineer nak tanya aku benda boring macam mana set up anak aku tunjuk dan boleh tulis dalam resume dia baru usia 15, rezime kejaya dia, set up EAP yang cukup rumit di Denmark untuk pelanggan Denmark. Dah tak? Ha. Jadi di Malaysia pun orang dah tunggu nak ambil anak aku kerja dah. Belum lagi dia great kerana mereka nak bentuk dia. Kerana programming ini sama macam apa ilmu, kena, kamu kena kosongkan uh, ni pemikiran, kosongkan otak. Kerana orang nak ambil kamu kerja, awak kena dengar apa dia cakap. Itu pasal university tidak berkesan. Budak-budak keluar university, majikan ala apa lah awak belajar kat universiti ni tak pakai lah di sini kita undang-undang di Malaysia ni tak ada guna lah ini semua you belajar SPRM cakap aja ini lu ada banyak charge macam mana pun boleh digugurkan yang kau ni tak ada charge apa kau masuk dalam inilah realiti ni yang kau belajar kat universiti semua tak boleh pakai ha, jadi kita kena gantilah unlearn and relearn Itulah konsep. Oh, begitu lah. Huh? Jadi, aku kena... Uh, kan? Tapi, dia ajar dia lah. Ini tak payahlah kerja. Ini benda subahat. Hmm? Ada banyak kerja lagi. Jadi, bila anak aku tunjuk gaji, dia dapat Google kerja, terkejut saya, dia beritahu, Mak, aku dah dapat kerja. Baik beritahu ayah kamu. Alamak. Dia pun datang. Aku kat atas katil, dia datang. Uh, dia kata, Daddy, I got a job. Huh? Bermakna dua perkara. Baiknya, dia dapat kerja, cepat dia graduate, unschooling berjaya. Tapi yang kedua, dia lari dari ayah. Saya tahu rancangan jahat anak aku ni. Dia diam je. Okey, ini bukan keputusan yang saya harapkan iaitu kamu berjaya terlalu cepat tanpa ayah. Kita tak apalah. Engkau sudah tak perlu lagi nasihat dari ayah. Dia pergi kerja. Uh, ada banyak episod saya tulislah, saya cerita semua. Uh, jadi sekarang saya nak pergi pada kes Puan ni. Ya. Okey, Puan di Kuala Lumpur. Uh, suami ulang alik kerja dan anak ini dah 12, sekolah rendah jenis, kebangsaan Cina. Uh, sekali lagi, you tengok pada sekitaran anda. Ada tak ada kawan-kawan yang ada kerja ke, ada kilang ke, bapak punya perniagaan, yang anak tu pun Ayah dia pun tolong Ini susah carilah Selalu mereka pun suruh anak dia belajar Tapi katakan kebetulan ada satu kawan Selalu tolong ayah dia Satu bisnes dan rapat dengan anak kamu Dan tengok akhlak dia terjaga Lepaskan dia kat sana Selama sebulan dua Masa tu lepas tu you plan lah Plan C Plan D Kerana dia akan boring ke apa Bagi dia ada aktiviti di rumah kawan Di rumah sendiri um, Pergi Ada tempat ada tempat mentor, ada pekerjaan lain Supaya dia terdiri Itu unschooling Kerana kalau tidak, you akan jatuh pada homeschooling Plan B Banyak orang kata, ah, anak aku belajar di rumah Dia bebas, boleh main kuda, memana Ya, saya tahu, puan kata uh, Sekali-sekala pergi memana Itu bukan plan A Kerana itu masih plan orang lain Plan A unschooling ialah Awak duduk dengan budak tu Awak bawa dia merata Awak ke. Dan kita pasang mata, pasang telinga. Kadang-kadang saya bawa anak tu kan. Contoh saya di di di, di uh, station kereta api ya uh, di uh, Copenhagen Denmark. Seorang uh, seorang uh, nyonya tua lah orang putih ya uh, dia nak cari tempat duduk. Jadi kita Duduk meja. Tentu kita baik pada semua orang. Kata, Ma'am, you can sit here. Ah, kita kena baik orang-orang. Dia pun duduk. Hello. Uh, dia pun perkenalkan diri. Dia dari California. Dan dia cerita kisah hidup dia. Dia ialah wanita Jerman hijrah ke California. Yang pertama, dapat PHD. Dia dah lah wanita tua tu. Dan dia dia kata, uh, di Jerman tak dibenarkan pergi universiti. Jadi, baguslah untuk anak saya dengar. Oh, macam ni. Dan dia suka budak kecil. Kan? Ah, ha. oh your boy very handsome semua macam bab. Okey, bukan. Okey, so dia, dia saya kata saya nak anak ni terdedah. Oh, uh, boleh ke saya ambil dia anak angkat? Ah, uh, you see, you can go California pun si pusi pula dia. Uh, dia. dia dia boleh tanya uh, apa you buat saya kata saya uh, programmer paling handal dalam dunia lah tergolek anak aku men, uh, berketawa uh, jadi uh, begitulah interaksi dia Ha, dan saya ajak anak saya lah ha, kena cakap excuse me kena cakap good morning cakap dalam bahasa tempatan. Ha, so anak saya belajarlah Cus <laughs> dia belajar dia, dia ni aduh anak aku ni. hmm ha, adalah kalau you tak tahu apa bahasa di Europe Cus Cus You tak payah cakap guten tag, guten morgen, bonjour monsieur dia tahu lah sikit-sikit tapi saja nak kena ayah dia. Mungkin okay, nak satu perkataan aku tahu. Cus. Super. Jadi, lepas tu kita sampai Hamburg, kita sampai Luxembourg. Uh, orang yang dah menyambut saya, saya. Rezeki Allah datang. Faham tak? Rezeki Allah, itu yang saya nak kata ni. Bila anda rancang sesuatu untuk anak, Allah buka pintu. Allah aktif. Akhir perjalanan 18 negara dan 8 bulan. Termasuk satu bulan di Jepun, bulan puasa di Jepun. Masa tu mak dia dapat ikut. Hmm? Saya dapat kumpul seratus ribu ringgit. Dua puluh empat lima ribu euro. Sini dapat, sini tak jadi sana. Dapat Moskow. Kita pergi Moskow, Siberia. Peristiwa demi peristiwa berlaku macam keramat. Macam muzizat. Dan dia tak boleh berlaku dengan susah payah. Macam-macam dia -macam, tengok dalam album saya kan. Uh, ada apa ni ada ribut di Munich masa dengan anak perempuan lah, kereta api semua tersekat dan kita kena melalui jalan belakang Jalan ini dan itu Jadi uh, uh, apa uh, ni Lutansa pula Strike Mogok Kita terkandas di Mexico Adventure bagi anak saya Jadi anak saya terdedah dengan cepat Kerana saya beritahu dia you tengok Tak, dia beritahu <laughs> Dia ketawa kat saya Kan ayah kata Jerman Boleh menghadapi Apa jua kecemasan Kecemasan hari ada. Abel ada cerita Bagaimana Jerman eh, Dia mengatasi Apa jua kecemasan Sekejap saja Dia ada plan B dan C di Denmark, bila uh, kereta api itu mogok uh, mereka bagi plan B. Jadi saya tunjuk anak you tengok, banding dengan Malaysia yang yang teruk asyik jam, dia tengok macam mana negara maju mengatur dirinya. Baru anak saya uh, terbuka. So daripada Paris kita pergi Munich singgah ke rumah uh, rumah uh, uh, anak perempuan kita yang jadi orang gaji masa tu. Uh, masa tu dia dah ada boyfriend Akhir dia dah kahwin Sekarang kita dah ada cucu Masa tu 8 tahun lepas uh, Jadi tuan rumah tu pun Kerja syarikat besar Saya pun berkenalan mereka Dan mereka suka anak perempuan saya Kata dia ni betul-betul boleh jaga tiga anak lelaki mereka yang Teruk Kan kita orang Asia Sabar Ya Dan anak aku dah pandai Jerman Pandai bahasa Jerman saya pun puas Tahu Jerman, tahu Mandarin, tahu English, tahu Melayu Okay Dan um, Dan saya tengok akhlak dia berubah dia dia, kes, dia dia prihatin tentang orang yang perlu pertolongan. Masa di kereta api ada seorang yang susah ke apa, dia bertanya, dia membantu. Uh, saya nak anak saya begitu. Bukan buat jaga hal dia saja. Dia tengok orang susah, boleh tanya, uh, cik, cik, cik uh, perlu apa ke? Uh, okay, you, you dah tahu ke mana nak pergi? Uh, saya prihatin dekat anak perempuan saya, saya pun Alhamdulillah lah saya rasa. Itu yang penting lah. Akhlak tu. Lah. Hmm. Ya? Jadi, um, Okey so balik bila masalah puan ini di sini masih boleh berjaya walaupun saya cerita cerita saya ni seolah dahsyatlah sampai seluruh dunia kan semua percayalah kadang-kadang di tepi sungai ada Allah bukakan alam percaya cakap saya ni saya dah pernah terperap di sini masa pandemik Allah buka jalan wa may yataqilla yaj'al lahu makroja wa yazukuhu min haitsu la Ayat ini sedihnya saya suruh ulangi. Orang kita baca macam ayat jampi, macam ayat uh, dukun, macam ayat pendita. Tapi tak pergi tadabu apa makna dan renung dan mohon ke Allah ikut ayat itu. Dan jangan pakai Allahumma. Pakai seperti mana ashabuka. Rabbana atina ladungka rahma wa lana min amrina rasyadah. Baca balik. Baca makna dia. Allah akan buka pintu kerana Allah la tuklifu mial. Oh, tak mungkin janji. Saya tak mau uh, orang pula kata, "Ih, apa ni dahsyat ni." Tak ada. Saya tak boleh jawab soalan. Nabi pun jawab, "Aku bukan nabi yang pertama yang disampaikan Utuskan sampai wahyu dan saya tak tahu apa akan berlaku pada saya esok sama macam saya Mengikut nabi." Jadi anda puan, tengok anak tahu bahawa Allah hadir. Allah ada rancang untuk anak anda. Cuma saya tak tahu. Anak tak tahu, awak pun tak tahu. Tapi Allah akan tunjuk. Awak kena tawakal. Ya? Ada apa nak tanya? Kerana apa yang berlaku pada saya tak boleh guna pakai untuk anda. Apa berlaku pada Imam Syafi'i di, di Iraq tak boleh guna pakai di Mesir. Apa berlaku di Mesir, mazhab Syafi'i tak boleh guna pakai di Malaysia. Kita kena ada mazhab Melayu. Hmm, Dr. Soleha. Tak nak percaya sudah. Okey boleh you a great father thank you very much uh, masa saya sampai uh, uh, apa ni luxembourg tu you know? orang tunggu-tunggu saya mulalah uh, muncul email-email lah saya pun perhati eh ada seorang contact aku kat luxembourg dia nak aku tolong saya dulu besar saya tak jawab email orang dunia ke ke. saya tak jawab saya dah ter tiba-tiba saya nak bawa anak saya nak bagi dia pengalaman saya pun tengoklah Okay, somebody in Luxembourg. Saya tulis kat dia. Okay, I am now in Copenhagen on the way to Hamburg. If you want me to look at your problem, I could stop at Luxembourg. Asal lokasi saya tempat luluk bawa anak saya jalan sikit saya tengah nak educate dia. Oh, mereka tunggu sana dengan Audi dengan Porsche. Ini bos syarikat ni jutawan ni. Ya. Ha? Yang programmer dia kena hadapi masalah yang apek saja boleh selesaikan cuma tak mau jadi mereka tunggu saya sampai berlutut tau lah orang tu bertanya. Eh, programmer dia tanya kat bos dia. Betul ke Ridwan dalam kereta pip ini? Kita tunggu tu Ridwan yang legenda, yang begitu masyur. Saya pun minta anak aku. Awak tengok ah, ha? Nanti awak jumpa pengikut saya ni. Ha? Ketawa aku tergolek-golek. Apalah ayah ni. Ha? You tengoklah mereka ni. Macam mana sambut ayah. Awak tak ada Masa ayah round dunia orang sanjung tu ayah oh. Malaysia saja tak nampak Saya keluar surah khabar Malaysia berbelas tahun Orang tak nampak Ayah anakku hmm, boring tengah ayah dia cerita Jadi saya turun kat kereta api tu betul Mereka tu sambut saya Dan saya kata awak beritahu anak aku ni You beritahu Nasim ni Siapa saya sebenarnya You tell Nasim who is Red One Bila mereka beritahu You know your father semua Ketawa dia lagi jadi mereka suka lah kan aku Lucu Bawa dia naik Porsche Saya tak payah naik Kerana boleh isi dua orang aja Tuan rumah dengan dia Lepas tu dia ada anak lelaki Philip Jadi best friend Bawa pergi ballet semua Okey lah Dia ada kawan Dan saya masak nasi hainan eh? Ha? Ha, Okey So Anak aku melalui pengalaman tu Dan isteri yang jutawan tu Pula pemain apa ni, Pengarah teater Masa hari jadi ke-16 Kita patah balik di Mexico ke Jerman ni Dia hadiahkan hadiahkan telefon. phone dia hilang lagi apa ni hadiahkan buku German yang English Charles Dick apa ni Mark Twain ke apa bagi kat anak aku dan birthday cake jadi kita lalui banyak pengalaman so anak tu terdedah balik dia nak lari dari ayah dia dia berjaya sampai sekarang dia programmer dua syarikat kalau gaji ada cecah RM5,000 lah. Jika ada. Sebenarnya gaji dia, kalau saya ambil, kalau saya ada projek, kalau saya nak pergi Amerika, kalau saya ada projek, saya ambil dia, boleh bayar dalam kat Malaysia, boleh dalam RM10,000. Thailand RM15,000. Amerika RM20,000-RM30,000. Hong Kong lebih. Ya. Ha? Kerana pengalaman. Apa yang kita belajar kat sekolah? No. Absolutely nonsense. Jangan dengar cakap saya dengan Elon Musk, dengan Jack Ma, dengan Steve Jobs, dengan Bill Gates. So sekarang apa ibu tu nak buat? Tentu sekali ibu, puan takut, risau. Jangan tawakkalillah. Tawakkalillah. Baca wa may Ya, dan unlearn, research dan perhati budak tu. Dan masih boleh ada sikit-sikit plan C, plan B, uh, pergi madrasah sikit, tapi jangan bagi dia lekat. Kena selalu bawa dia uh, versatile. Hmm? Hmm. Perhati budak tu. Kadang saya tengok budak tu, saya perhati. Ah, tengok dia genius. Tapi kadang-kadang ibu bapa tak percaya. Jadi budak ni, dia boleh jadi seorang penggubal kandungan ya, yang teknikal. Tapi dia kena keluar sekolah sekarang. Mereka tak bagi. Mereka suruh dia masuk MRSM juga. Habis. Dia sepatut boleh jadi genius. Dia jadi cukup. Cukup aja. Awak nak anak kamu jadi terror. Kalau tak nak, biar dia dalam sekolah. Kerana anak engkau ni jadi pengikut pendita je Biar dia dalam madrasah Okay. Itu saja saya boleh sampaikan Dia payah nak Apek kalau anak tak minat belajar Tapi satu subjek saja yang lulus Mereka bentuk dia suka main game Ubah suai basikal bagaimana nak buat Bagi dia kerja kat uh, Sports bicycle Cuma beritahu dia lah Hormati undang-undang Jangan buat itu yang macam basikal ini semua ni kan Dan dia tak akan buat tu Tengok usia dia berapa Puan Norawan kalau saya, ini satu idea. Mungkin banyak idea lain, jangan ambil mazhab. Jangan, oh, Imam Syamsi pergi begini, aku ikut begini. Kena istihad. Ya? Kena kena fatwa sendiri. Jangan ikut fatwa orang. Jangan ikut fatwa saya. Secara rambang. Eh, rambang pula. Secara sepintas lalu. Saya tengok. Kalau anak tu pernah kerja basikal yang... Kalau dia minat ubah suai, ubah suai ah, macam mana dia ubah suai ni atau kerja satu tempat yang orang ajar betul saya kenal Harley Davidson melalui kawan Harley Davidson lah motor besar dia mau tapi mungkin saya tak kenal bos tu lah saya kenal yang bagian kereta Toyota besar punya CK apa CK CBU punya dia boleh ambil budak umur 17 tapi itu dah tua sangat kepada saya dia ambil lah 10 tahun Okey, Uh, kalau dia tak nak belajar Dia satu subjek Saya ambil dia terus keluar Bagi tutor satu subjek saja Apa subjek dia Luka bentuk Luka bentuk Dedahkan kan ada di mall Ada Ada kelas kan Yang seluruh bangsa Pergi Yang buat robotik Hantar dia kat sekolah sana Belajar drone Robotik 3D printer Pergi kat satu kelas Yang penting kawan Bila dia ada kawan dia Mak-mak aku nak Sebenarnya dia nak pergi tengok kawan dia Faham pergi ke mall kerana kita tengok mereka ada <coughs> aja berapa reka bentuk kereta ke tapi pergi yang ada sains yang ada programming tengok mereka buat macam 3D ke something ke yang anak-anak tapi jangan paksa dia penting puan jangan paksa dia kalau dia tak nak berunduk bawa hala ke tempat lain ha, kata ada lagi bila dia minat satu pun suruh dia buat macam tadi tu dia buat plan sendiri okey berapa jam dia nak kat sana You nak bermalam sana okey dia buat plan sendiri Dia akan beritahu Mak, ayah Aku nak begini-gini You mau tengok Okay, you letak syarat lah Okay, you kena jaga ni eh You kena batu ni You kena akhlak You kena jaga Kalau ada komplain apa Ni plan terbatal tau Ni perjanjian pangko ni hmm. Okay Kita sign Kita cuba untuk seminggu dua minggu Lepas tu kita review eh? Jangan masuk campur tangan Sehingga review Ambil nota hari dulu Kau pun ambil nota eh Yang ubah tengah jalan tau Yang pecah perjanjian Hmm. Nanti itu SPRM tanya pula mana engkau dapat duit ni semua. Ya. Yeah. So you ikut satu plan, lepas itu kau dia okey, dia main 3D ke semua engkau sudah berjaya puan. Sudah berjaya. Cuma nak tambah demi ilmu lagi, you bercakap dengan budak tu negotiate. Dan dia akan beritahu mak mak. Ah kau cerita ke mak? Cikgu cerita ke mak? Ada lagi satu program tau, lah. you pun kajilah. Berapa banyak duit tu? Okey anak-anak, ini mahal ni, ini ni ini main ini main kapal terbang ni mahal ni ni reka bentuk ni khusus ni boleh masuk ke boleh <coughs> okey nak bayar beribu ni jadi macam mana dapat dapat ha? dia kan dapat dia akan dapat dia mak mak saya buat ni kan nanti saya jual dulu budak Vietnam tu dia pergi jual sushi tak laku tapi saya saya syok mereka punya semangat dia letak sushi budak kecil tujuh, lapan tahun. Dan adik dia masa tu tiga tahun. Dia tu tepi jalan letak sushi, letak satu kain. Kata tolong beli saya punya sushi. Tak ada seorang pun beli. Tapi saya suka semangat. Dan saya beritahu mak dia. Di sana dia mula. Dia mula terdedah. Semangat. Percubaan. Jiwa seorang penjual. Dia tengok orang yang jual di pasar malam. Jiwa dia. Tak boleh belajar universiti. Ha. Saya pergi pasar borong semalam. Saya beli kan. Di kontrol bangsa lain lah. Ha. Dah kontrol Orang kita kalau diam mulut habis. Bangsul lain datang. Bang, bang, bang. Sini bang, bang. Bang ni bagus vitamin ni bang. Dia pula tahu aku cari vitamin. Hmm? Bang, ini boleh bagi barang bagus ni bang. <coughs> Jadi, um, itu bermakna you, anak puan uh, 10 tahun exact time. Tapi go slow. Go easy. Jangan bertengkar dengan dia. Uh, kita kena banyak, kita kena labur. Masa. Hmm? dan kena eksperimen, kena explore. So dia suka rekabentuk membuktikan fitrah dia nak sesuatu. Dia nak jadi pandai. Ya, yeah? dan kita jangan masuk benda-benda karut-marut dalam kepala otak dia. Okey, kita kena break the system in yourself first. <coughs> dan diri anda pecah belenggu pemikiran sistem. Jangan kata anak-anak nanti satu hari anak boleh jadi kaya semua. Jangan. Beritahu ni seperti mana alim-alim alif -alim dulu. Socrates, hmm? ha. Ibn Sina, Imam Al-Ghazali pun, Ibn Rush, Ibn Haisan. ah ha. Bagus juga bagi kisah-kisah. Tak tahulah macam mana budak ini nak terjumpa kisah tu kan. Dia selalu lekat dengan kawan atau bapak kawan. Dia selalu macam tu. Mak bapak sendiri dia dah biasa dengar budak ni bosan itu fitrah dia. Kerana Allah letak fitrah itu supaya dia aktif cari benda-benda lain. Itu pasal tengok budak tu. Sejak boring. Kan tadi kata nak minat ni. Mesti bersedia. Dia akan ikut fitrah dia. Dan kita mesti faham fitrah. Kita mesti one step ahead. Dan cara Socrates ini seperti mana saya kata tadi. Saya ulangi. Dia tak bagi jawapan. Dia bagi soalan. Kalau tu kata. Saya tak nak lah saya nak buat benda lain. Habis apa nak buat dengan benda tu? Membagi ke adik. Okey ah, Okeylah kalau awak boleh bagi ke adik dengan baik. Kita pergi ke. Dan jangan harap dia bagi dengan baik. Kita galakkan dia. Kita berunding dengan dia. Kita berunding dengan manusia pun payah kan. Dengan anak. Tak sepatut lebih payah. So in conclusion. Uh, apa yang saya cerita pengalaman saya. Anda sepatut tengok prinsipnya. Prinsipnya ialah. Uh, kita. Kita dalam keadaan terbuka. Kita dalam keadaan. Saya banyak buat silap. Tapi saya tengok Allah memang bantu. You you do something, you tengok. You akan perasan Allah membantu. Dan di sanalah anda kena bersyukur dan yakin lagi ke Allah. Macam semalam saya cerita dah tiba-tiba Dr. Hani Achan saya dapat jumpa. Ya? Yeah? Dia on the way. Ya? Yeah? Sehingga saya... Maknanya saya... Buya Syakut Allah tak izinkan Jadi... Jadi ini susah nak cerita Allah nak awak ke jalan mana Kita selalu bertanya Nabi pun kata dia tak tahu apa berlaku esok Dia Nabi Satu Jibra'il dah bagi plan lah Plan A, plan B, plan C Dia pun tak tahu Dia terpaksa pergi perang Dia terpaksa lari dalam malam Apa ni Allah biar Kan <coughs> Allah biarkan dia begini Itulah akhlak Nabi Itulah kenapa Allah pilih dia Mesti tahu Muhammad itu Bukan terpilih Orang tak faham Allah pilih dia. Bukan dia terpilih. Okey? Payah faham ya? Eh? Fikir 15 kali. Uh, Allah boleh pilih siapa dia Awak bukan terpilih. Allah pilih Allah ya di mantasya kena baca tanpa ada prasangka. Kita ni kata insya-Allah insya-Allah saya nak tanya engkau Islam ke? Faham, kan faham kenapa apa yang kata engkau Islam ke? Tengok takrif Islam. Tengok takrif insya-Allah. Kita main bantai je. Kita kena unlearn Kita kena stop Kita kena keluarkan semua tanggapan Adat, kurafat, sihir selama ini Santau, saka, tak wujud Kalau anda sanggup unlearn Ada harapan Walau walau Lebih mudah anda lakukan ini Kerana saya tengok Contoh tadi kata Puan tu kata pergi memanah Kenapa memanah? Kenapa tak main dota Lagi dahsyat dia main tembakan hmm? Kenapa tak bagi dia main um, Paintball Okeylah bahaya sikit Atau drone Dia syok lagi drone kan ha, Tapi nanti semua grup Memana pula Memana aku pula ha, Itulah Penyelewengan Anti suna. Saya bukan anti suna. Saya anti apa ha. Jangan risau Allah ada Maknanya Allah dah set Bigger for us That's what happen. And we cannot say. Kita tak boleh kita tak boleh cakap apa. Saya saya cakap betul. Allah bila bertindak kan, kita tercengang tau. Faham tak? Tercengang. Macam bila Allah datangkan sesuatu. Macam kawan New York tu lah. Saya jumpa dia. Jom, jom. I memang suka bawa orang tu. Dia kata datanglah New York. Duduk tiga bulan boleh tengok Trump. Saya dah Tiba-tiba dari arah tak duga. Lepas tu saya tunjuk kebetulan saya ada jumpa orang lain komputer. Saya suruh ayu ah, duduk tepi lah. Saya ada meeting kat hotelnya. Kawan yang nak jumpa, tak apa apa apa. Main sekali-sekali minum, minum kopi. Jadi dia terdengar kawan ni cerita komputer. Dia bukan bidang komputer. Dia bidang jururawat. Dia kata, nanti saya balik. Ah, dia semalam balik ke Amerika. Mungkin hari ni dia sampai. Dia akan bicara satu kawan. Kita jangan cerita orang lain eh saya kalau dapat projek saya dapatkan you duduk di New York ha, jadi saya pun fikir kalau berlaku lah saya tak harap berlaku dan saya latih diri saya ha, kita ni tasawuf ni hanya nak kembali kepada Allah ha, itu tasawuf awak bawa lah saya siapa pun di depan duit berapa banyak pun di depan Matahari di kanan bulan di kiri ya. Ha. Saya ikut cara Nabi Sunnah Saya nak Allah saja ha. Saya tak akan tinggal jalan yang Allah berikan Dan saya tak tahu jalannya esok Tapi kalau berlaku saya tercengang lah saya kata Macam di Hong Kong kan tahun lepas ini dah bulan puasa Akhir bulan puasa di Hong Kong saya terduduk Saya pun kata Macam mana ni Syekh Sufi baru nak ingat Syekh Sufi Aku suruh aku pergi China bawa dakwah ni Hmm Ni kat Hong Kong mahal lah gila lah. Nasi, cam, nasi tak ada campur seketul ayam pun dah RM30 Itulah paling murah Jadi esokan hari ada orang jumpa saya Kata dah 6 tahun saya tunggu awak Dan saya duduk Hong Kong 4 bulan Dibayarlah semua Sekarang dah datang balik Episod baru dalam hidup Wallahualam Saya tak tahu Jadi kalau tuan nak jawapan dari saya What should I do? I don't know <laughs> I don't even know what happened to me Apa yang berlaku kepada anak saya Tangan Allah Apa berlaku kepada anak tuan Tangan Allah Bukan kata jangan salahkan saya. Kita kena bina perhubungan dengan Allah. Dengan baik. Jadi uh, baru ni uh, semalam saya dengar lagi satu live Dr. Hani Achan. Dia cerita tentang Korin. Korin ialah bisikan dalam diri kita. Korin Nabi ada... Korin daripada Saka ah, Mungkin itulah Tapi kita, mungkinlah memory-memory ni kan. Dia kata kita perlu islamkan korin kita kita cool, wallah wahad ini sebenarnya kata kepada Corine, katakanlah Allah dia itu Esa dia semua bergantung tak beranak atau diperanakkan tak ada siapa sama tak ada apa sama dengan dia kamu didik bisikan dalam diri kita saya tak tahulah Qori ke saka saya tak pernah tengok orang kata ada adalah ya yeah? tapi bila saya percaya ini saya baca ini benda terjadi yang saya tak nampak wallahu alam ya yeah? Jadi itu sajalah yang saya dapat sampaikan. Ada sekali-sekala orang bawa anak dia semua datang dan saya melalui proses yang sama. Saya examine balik dia punya tanggapan kadang-kadang saya tengok masalahnya lebih pada kita ibu bapa. Ya. Dan kadang-kadang jawapan itu ada tapi kita mungkin saya tak tahu lah nak sebut degil ke atau tak nampak ke dia payah nak cakap ni benda ni case to case. Ha ah, itulah konsultan boleh buat duit. Kira-kira ini bukan sama ni. Hmm, ini perlu goreng lain ni eh. Faham tak? Cuma ilmu tentu sekali kita terbuka pada ilmu. Uh, sikap tentu sekali kena lebih baik. Ya. Yeah? Anak tu kita kena hormat. Dia ni memang Allah cipta. Dia bukan hak kita tau. Ada orang ah huh? Aku tak mahu anak aku Aku tak mahu anak aku berpisah dengan aku Aku ni duduk dengan aku tak apa, tak apa Dia tak kerja pun tak apa Saya jaga dia eh? Ha? Tak boleh puan Tak boleh Ah ha, Ini saya faham Kita akan pergi juga dari dunia ini Ya, Ada yang tak mahu anak dia kahwin ha, Jadi Dia bagi banyak alasan Saya beritahu puan Sebenarnya masalahnya diri anda puan Anda tak nak lepas ha? Alasan semua anak kau boleh capai Anak ni baik Ya yeah. Tengok kes pada Dr. Apek ni cukup berat-berat ni Dia psikologi kan Tapi itulah cara saya. saya Saya, nampak kadang pahit pada anda Kadang saya tengok aja kan Saya dah nampak problem Tapi nak beritahu anda payah Nak beritahu bahawa anda lah sebagian dari masalah ni Sebenarnya jawapan di depan anda Tapi anda tak dapat melepaskan Jadi Um, kita jangan letaklah uh, expectation atas anak Kita kena Bila kita kena saksikan kejadian Allah Allah yang jadikan anak Allah yang tengok eh? Macam kucing lah saya, saya ajar anak tengok kucing Tengok-tengok kenapa dia comel Dia tak tahu dia comel Sengaja dia pura-pura comel Supaya engkau ambil dia Ini konspirasi kucing ni Fitrah yang Allah susun. Jadi bagi dia sedar semua dalam alam ini Allah dah susun. Ini sedikit sebanyak saya cuba turun ke anak-anak saya. Tapi walau walau saya tak tahu mereka. Dan kita, saya, um, kerana ayah saya tak turunkan ilmu ni kepada saya. Hmm? Dia beritahu saya, kawan lah sama lu ya. Lah. Lu boleh beli kawan tu. Lu boleh beli University tu. Ha, masa tu saya anti ayah saya lah. Peranda hidup dia kan. Tapi itu jadi asbab saya sampai ke sini. Dan anak saya pun Saya tak tahulah mereka bawa diri mereka Walau-walau kan? Okay? Ha, ini semua tangan Allah Kita kaji sejarah manusia kan Salah silah dia menarik itu sebab saya tafsirkan dan di diberitahu oleh Dr. Hani Achan bahawa Nabi Ibrahim bila doa untuk anak sebenarnya bukan anak kandung tapi anak murid yang soleh. Mereka ada anak. Allah ikut sunnah dia. Ya. Ha? Nabi Isa ada ayah. Tapi ada sebab dinamakan Masih Ibn Mariam. Bolehlah dengar tetahannya Acan punya. Dan Mufti Abu Lai lebih ringan sikit. Atau Buya Syakur. Kalau oh, kita perhati ya. Dengar baik-baik ya. Dia cerita Adam bukan manusia pertama. Dan uh, Khalifah mana pengganti. Dan Allahumma tidak patut digunakan. Dan uh, Buya penting sekali dia cerita tetapi sebenarnya perpecahan umat inilah eh? tapi ada, ada banyak ilmu yang, yang hanya Allah boleh menghukum dan kita tidak ada semasa nabi ada jadi jangan paksa orang lain apa yang kita percaya benar-benar begitulah ini ini perjalanan saya saya kongsi tentu sekali bukan mudah walaupun kamu rasa kalau umat Melayu ni ikut ni selesai problem dia akan maju Allah akan bantu. Kenapa selama ni Allah tak bantu umat Melayu wahai Tun Mahathir? Eh Mungkin ada tertinggal satu doa. Wallahualam. Wallah. Itulah ya. Eh. Rasa tenteram alhamdulillah. Baik, itu sajalah eh, kalau apa-apa nanti boleh sambung pertanyaan di sana. Ape akan cuba jawab. Ape dah mula hari kedua ni diet kita. Ha, minum sup, kopi, Cukai apa? dan bertahan dari lapar nanti saya akan buka komputer adalah urusan dunia yang malas tapi menarik lihat urus saya kena bersihkan diri saya melihat kod yang saya buat ni AI ke apa satu ilmu dari Allah jangan anggap sebagai jalan untuk dapat rezeki ha, ini makam apek sekarang ni bila orang bagi satu kerja kan saya tak nampak gaji dia minta jugalah tapi tak nampak duit dia tu saya nampak ini peluang daripada Allah Bawa saya ke satu ilmu Kehendak Allah, tanda Allah Besarkan ciptaan Allah dan alam cyber Cybernetic, sentient AI robotik ni Adalah tanda Allah juga Kesian okay, sekian uh, Saya doakan Puan dan anak Diberikan kejayaan oleh Allah Dan bantu Diberi petunjuk <coughs> dan apapun percubaan baik buruk kadok kadok <coughs> adalah hikmah dia kita tak tahu sehingga kemudian wa bil taufiq wal hidayah rabbana atina adunka rahmah wa hiyalana amrina rasyada subhana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ala salamun alal mursalin alhamdulillahi alamin assalamualaikum